Aha. You tambah balik lagi ya? You tambah balik lagi. Cucu! Masuk, you ulti. Okay, saya taunt you. Second kill, kena. Cucu, first kill. Kasih lu, basic attack. Lu kali basic. Lagi lu, lu buat apa? Lagi lu mau buat apa? Second skill langgar lu. Third skill kasih taunt you dulu. Satu cucu. Okay, kongkan. Lu mati. Ulti terus masih. Wah, lawe. Semua assist. Sini oh, sini oh. Wah, ada 4 orang. Saya boleh dapat kill semua dia. Saya boleh dapat kill semua. Saya mau masuk. Saya tak ada tiang. Saya mau masuk. Saya mau masuk. Saya mau masuk. Saya mau kill semua orang. Taunt you. Basic attack. Second skill. Cucu lu. First skill. Wah, lawe. Lagi assist. Shiba ya. Let's go in, let's go in. Minion go in, let's go in. Minion sampai, kita sampai. Minion sampai, saya masuk. Come on guys, go, let's go. Push itu turut lo, wey. Push itu turret lo, push itu turret lo, push itu turret lo. Lu pergi mana wo ini? Walau eh. You tak payah lari sudah. Saya sudah cakap you tak payah lari sudah. Lu tak payah lari. Gimana? Cibet. Oh, highlight. I see that. Oh, bye bye. Ayah! I still can tell ni mah. Saya ada ulti tapi saya nak jimat. Kerana saya nak pakai sekarang. Eh. Wei, you freaker bagaimana? Itu Layla luar-luar flicker. Weh, itu... Hey! Siapa ajar dia main flicker macam ini, yo? Weh, ni orang tak boleh... Walah, weh! Walah, weh! Walah, weh! Walah, weh! Teammate, sika liao! Tak boleh ya? Ayo. Wah. Cao. Eh, tengok ni Layla. Tengok dia pergi mana? Tengok dia pergi mana? Tengok dia pergi mana? Dia lepak-lepak sini. Wey, mampus. Bodoh lah. Belum mati oh saya. Ini apa nama itu? Winnie Bini sudah mati 2 kali tengok dia. Dia belum mati lagi. Ha, nanti dia dari itu grass dia lompat sini tengok ah. Ha. Then saya first skill masuk. Terus ah. Ha. Ulti second skill cucuk dia. Second skill first skill kasih dia basic attack. Basic attack kejar dia basic attack dia. Basic attack basic attack basic attack saya tak ada takut you. Saya kasih lu hantam mati. Lu mati lu mati lu mati lu mati. Tukar game melo wey. Ayo. Kenapa macam ini pun tak boleh kill dia. Bap.